Jadi dalam kejadian ini, pasukan khas telah mengekori kenderaan tersebut daripada Kelantan, dan ketika kenderaan ini berada di tempat kejadian, pihak polis cuba untuk membuat tangkapan. Tetapi disebabkan oleh mungkin panik ke apakah, pemandu telah cuba untuk merumpuh pegawai kami yang hendak melaksanakan tangkapan. Dan bertindak atas kejadian tersebut, pihak polis telah melepaskan tembakan. Dan hasil daripada kejadian tersebut, seorang warga tempatan iaitu Muhammad Zafarul Nizam, berasal daripada Pasir Mas Kelantan, berumur 37 tahun telah mati di tempat kejadian. Dan hasil sembakan kami mendapati beliau mempunyai 11 rekod jenayah, iaitu 3 kes dadah, 1 kes ragut, 5 kes curi, 1 kes curi kenderaan dan 1 kes pemerasan.